Chưa lại nhé. Lainnya kali ini nih. Cemuki nih mana? Hanya lip. Cemuki, cem lah ngai ya. Baru kamera lagi. Udah. Cepat nih. Mau. Senapi entah. Entah cah. Tak apa sih, betul betul tak apa. Okey. Boleh lah. Tunggu. Tunggu apa mencoj pre macam lay menang. Oi, tak mencoj. Tambah pre piang yang dia ngi kat ali. Nah, tiada. Rodak je. Cukup.
What happened? Hãy đón kịch đấy. Thật sự là hãy đón. Đây lâu rồi nó mặc lâu rồi I'm not going to.